Di dalam video ini saya akan jelaskan 15 strategi mudah untuk perunding hartanah bermula kejayaan mereka dengan jayanya. Selamat datang ke kursus hartanah, portal utama kejayaan dan pelaburan hartanah anda. Saya Abdul Rashid, kursus hartanah Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini yang you suka mendengar tip-tip berkenaan dengan pelaburan serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan subscribe dan butang notifikasi. Insya-Allah kita akan share tip-tip terkini berkenaan dengan pelaburan serta kejayaan hartanah di sini. Saya menerima banyak komen daripada perunding hartanah baru, macam mana nak mula. Jadi, insya-Allah selepas uh, show ini kita akan tahu apa yang kita perlu lakukan 15 strategi yang kita perlu lakukan sekiranya kita lakukan dengan betul kita tidak ada lagi persoalan apa kita nak buat dan apa yang kita nak mula dahulu strategi yang paling penting bagi saya ialah jangan tunggu Okay, terus lakukan jadi mungkin pada mula-mula tu kita rasa macam banyak benda kita tak tahu kan jadi kaedah yang saya selalu lakukan ialah you just dapatkan 2 3 task yang coach ataupun team manager you bagi uh, task yang paling contoh yang saya selalu bagi utama ialah hubungi 200 hingga 400 a uh, you punya kenalan you and beritahu dengan mereka bahawa you seorang punding tanah jadi itu adalah task yang mudah yang you perlu buat dahulu jangan jangan yang kata uh, kita tak buat dengan alasan banyak kita tak tahu jadi kita takut orang tanya kita. Jadi dengan persoalan yang kawan-kawan tanya kita tu akan basically membantu kita untuk belajar lebih dekat dalam antara ni. Jadi jangan takut kerana orang yang kita hubungi tu adalah bukan orang yang kita tak kenal. Mereka adalah orang yang kita kenal dan mereka mahu kita berjaya dalam apa saja apa tu kejaya yang kita pilih betul tak so hantana ni adalah kejaya ataupun perniagaan ataupun kerja yang kita pilih maka mereka tentunya mahu kita berjaya dan mereka tidak akan mengatakan memperkecilkan usaha kita ni lah jadi tip yang pertama lakukan saja apa yang coach ataupun you punya team manager suruh buat jangan teragak-agak ataupun rasa uh, ragu ataupun rasa uh, tidak yakin dengan apa yang coach you suruh buat ataupun team manager you suruh. Strategi yang kedua ialah buat pengumuman kepada semua rakan kita tak kisahlah kita panggil saya panggil sphere of influence. Jadi buat masa ni kita panggil sebagai kenalan dulu semua kenalan ataupun orang yang kita ada hubungan. Contohnya kita punya saudara itu yang utama. Lepas tu kedua ialah kenalan sekolah, kenalan di taman, kita punya rakan persatuan, even kelab motor, kelab kereta um, uh, sebab kat Malaysia popular dengan apa tu owners club kan. Jadi ah uh, and then lepas tu you punya ahli tadi saya sebut persatuan, ahli parti you kalau you ada join any party and uh, you punya network ah uh, caucus kalau you ada. Jadi buat apa peruman pada mereka semua ni mengatakan you sekarang ni terlibat dalam hartana dan ada dua benda. Satu nak beritahu mereka you kita terlibat dalam hartana. Nombor dua ialah kita nak beritahu dengan mereka kalau sekiranya ada keperluan yang timbul sama ada mereka ataupun kenalan mereka jadi kita uh, offer kita punya servis untuk selesaikan. Okey, jadi apa yang kita perlu buat ialah kita beritahu dengan kawan-kawan kita tu kalau sekiranya you kenal ataupun you sendiri nak jual beli atau sewakan rumah boleh hubungi saya jadi ini adalah benda yang paling penting bagi saya lah bila you start aje register aje ataupun you ada keinginan saja untuk menjadi seorang perunding hartanah first thing you kena buat ialah you kena lakukan yang ini berapakah number yang kita kena buat ha, seperti yang saya sebut tadi uh, minima 200 hingga 400 sebab kenapa 200 kerana uh, apa yang saya dapat tahu ataupun diberitahu oleh buku-buku um, yang saya baca, setiap orang dia mempunyai paling kurang 200 orang kenalan. Ini berdasarkan kepada research yang dibuat di United States. Jadi, you cari selagi you tak jumpa 200 tu, you, you buat memory jog. Okay? Apa katau memory jog? Memory jog tu adalah uh, apa tu mengisi senarai kenalan berdasarkan kepada list-list yang ada. List contohnya siapakah kenalan kita seorang peguam? Siapakah senarai kita peguam kenalan kita seorang arkitek? Jadi kita listkan kat situ ikut apa tu memi reject tersebut dari situ selalunya lebih daripada 200 kita akan dapat kumpulkan. Jadi dapat je nombor tu terus kita buat dua benda satu kita WhatsApp Selalunya kita WhatsApp sama ada one to one ataupun kita buat uh, WhatsApp broadcast. Okay, you kalau sekiranya you tak pasti, you boleh check uh, video saya uh, and then tengok macam mana nak buat video uh, apa tu uh, WhatsApp broadcast. And then yang kedua ialah you hubungi mereka dalam jangka masa 3 bulan. Okay, daripada you register. Jadi dalam masa 3 bulan tu, you kena hubungi semua. Uh, 200 atau 400 orang kenalan you beritahu mereka yang kita dekat dalam hatanah ni itu adalah strategi 2 strategi 3 ialah untuk menyediakan sphere of influence tadi kita baru membuat kenalan hubungi kenalan jadi sekarang ni apa kita nak buat siapa saja yang kita dah hubungi tu kita letak dia dalam bakul sphere of influence kita jadi apa yang kita kena buat ialah kita nak besarkan sphere of influence kita tu daripada 200 ke 400 sehingga ke 5000 dalam masa 5 tahun. Kenapa 5000? Kerana itu adalah numbers yang kebanyakan good real estate agent ada. Jadi kebanyakan good real estate agent dia ada 5000 number bukan 5000 nombor yang kita simpan tapi 5000 kenalan yang mereka simpan nombor saya. Ha, itu adalah definisi saya berkenaan dengan SOI jadi kita collect SOI tu dapatkan 5000 SOI dalam masa lima tahun jadi uh, calculation dia lebih kurang satu uh, hari 30 uh, hubungan ataupun new contacts jadi dalam masa kalau kita buat macam tu dalam masa lima tahun kita akan dapat lebih kurang 6000 numbers tapi Mungkin daripada 6000 numbers tu ada 1000 yang akan tolak kita ataupun tidak decided untuk tidak ada hubungan dengan kita jadi itu tidak dapat dielakkan. Jadi kita cuba dapatkan 150 numbers buat hubungan baru 150 numbers setiap minggu. Yang keempat ialah kita perlu mencari seorang mentor. Mentor ni adalah orang yang dah melalui kegiatan industri hartana ni paling tidak Lima tahun. Jadi mentor ada dua bagi saya. Satu ialah mentor dalam industri tanah. Orang yang terlibat dalam industri tanah ni paling kurang lima tahun. Maksudnya orang ni dia dah melalui, dia dah rentis perjalanan. Jadi kita apa yang kita perlu buat kita ikut je cara dia. Sebab kalau kita sekiranya kita rasakan kita nak buat cara baru, you all the way you can you boleh buat. Okay, by all means. Uh, namun uh, kalau sekiranya kita nak cepat berjaya, cara yang terbaik ialah kita mempunyai seorang mentor, mentor ni dia dah rentis perjalanan selama lima tahun, dia tahu apa benda yang kita uh, cara yang boleh buat, cara yang dia rasa uh, apa, tak berjaya, ni selalunya benda ni dia dah alami sendiri ataupun mentor dia dah ajar kan jadi kenapa kita nak orang kata, mengulangi lima tahun sedangkan kita boleh advance lima tahun ke hadapan ikut cara mentor tu, jadi you pilih sama ada seorang mentor tu dia dalam agensi you atau di luar agensi you you minta uh, audience dengan dia paling tidak pun sebulan sekali and then you basically make, uh, mentor tu adalah salah seorang daripada accountability partner you yang you beritahu segala rancangan you berkenaan dengan hartanah ni <coughs> apa saja plan you dalam hartanah ni you beritahu dia and then supaya dia boleh apa tu dengan hindsight yang dia ada dengan apa tu pengalaman yang dia ada dia boleh beritahu sama ada rancangan kita itu lebih chance untuk menjadi ataupun tak jadi ataupun better avoid okey jadi dapatkan mentor sama ada berbayar ataupun free you just tanya orang yang dah melalui kejayaan ni lebih daripada 5 tahun yang you cakap dengan dia boleh tak dia jadi mentor you yang kelima ialah kita perlu melakukan sebanyak mungkin viewing dalam masa yang singkat ni. Jadi apa yang kita perlu buat ialah satu kita dapatkan listing buat buat marketing dan dapatkan buyers and then panggil kita punya team leader untuk apa tu handle the first viewing tu. Tu satu cara. Nombor dua ialah bila you tak ada viewing bila you ada masa, contohnya katakanlah Hmm, kalau you kerja part time satu satu Ahad you kena allocate masa tu untuk atana kan jadi katakan you tak ada viewing pada hari Sabtu tu you tanya dengan kawan siapa yang ada viewing pada hari Sabtu ataupun hari Ahad pagi ataupun petang jadi you buat apa you just tag along dengan dia dapatkan sebanyak mana viewing uh, masa dalam masa 3 bulan tu buat viewing sebanyak mungkin okey uh, syarat dia yang saya letak selalu pada rakan niaga saya minima ialah 10 viewing seminggu. Kalau you buat 10 viewing seminggu, insya-Allah you akan dapat close paling tidak satu setiap minggu. Jadi seorang perunding hartanah yang um, yang full time, dia selalunya dekat dalam kepala dia 10 viewing daripada 10 viewing tu minima satu close deal. okay? ataupun satu offering. Jadi you dapatkan daripada satu satu offering tu maksud you ada empat offering jadi uh, paling minimal lah katakan daripada 4 offering tiga uh, ok satu katakanlah drop because of loan ataupun sebagainya jadi offering tu maksudnya macam OTP ataupun ETP lah jadi daripada tiga tu kalau sekiranya you punya income daripada tiga tu satu empat ribu jadi you ada dua belas ribu pendapatan you lebih daripada 10000 ribu untuk bulan tu jadi make sure you ada sebanyak mungkin viewing Kalau sekiranya you tak ada viewing on your own You tag along dengan orang Jangan hari Sabtu Ahad tak buat apa-apa Jadi Sabtu Ahad mesti keluar untuk hatana Mindset you hari Jumaat malam ialah Esok aku nak buat hatana Jadi mindset untuk hari Sabtu pun sama juga okay? Kena bincangkan dengan you punya uh, Significant others dan isteri uh, Hari Sabtu Ahad Bila waktu you nak bekerja Bila waktu yang boleh bersama dengan mereka lah. Strategi yang keenam ialah kita mempunyai farming area. Farming area ni salah satu daripada tiga decision yang kita kena buat dekat dalam hartanah ni uh, sepanjang masa kita buat hartanah ni dalam masa setahun, dua tahun, tiga tahun lah. Tapi untuk permulaan ni kita continue dengan farming area. Okey, apakah tiga benda yang kita kena buat dalam masa lepas tahun? Satu farming area, dua kita punya demografi, Uh, maksudnya bangsa dia punya kita punya uh, tahap gaji dan sebagainya kita punya klien lah. maksudnya kita kena ideal klien kita yang ketiga ialah niche kita niche ialah uh, specialist specialty kita property pro specialty yang macam mana yang kita nak uh, sama ada low cost saja ke atau medium cost ke ataupun uh, special project contohnya petrol station je ke uh, jadi ataupun kita undercon saja ke jadi kita kena pilih kemudian tapi at this moment you kena pastikan farming area. Jadi farming area yang saya selalu suggest ialah pertama ialah you tengok kawasan sekitar you 5 km daripada tempat you duduk dekat mana property yang hot yang dapat tumpuan orang ramai. Jadi you dapatkan 5 strata dan 5 landed. Okey? 5 strata dan 5 landed and apa yang you perlu lakukan ialah bila you dah dapat 5 strata dan 5 landed tu, ah you kena sentiasa berada dekat situ so lima hari hari Sabtu Isnin sampai Jumaat hari Sabtu dengan Ahad adalah viewing time sangat sangat apa tu penting Isnin sampai Jumaat adalah waktu you ronda kawasan tu itu minimal eh lima lima jadi maksudnya Isnin you ada satu serata satu landed ataupun dua serata And then, selasa you buat lagi satu serata satu landed jadi what you do you pusing kawasan tu dapatkan information uh, siapa yang pindah masuk siapa yang pindah keluar ada tak orang jual uh, apa tu uh, property yang baru ingin dijual sebab kadang kadang banner tu kita lalu rumah tu ada banner lalu lagi rumah tu dah tak ada banner dan kita boleh tanya dengan kawasan sekitar adakah rumah tu telah dijual ataupun owner dah give up dengan agent tersebut jadi waktu tu you nak masuk jadi kena dapatkan farming area farming area seperti yang saya kata minima apa tu maksima 5 ke 10 km daripada rumah you. Jadi kenapa 5 ke 10? Kadang-kadang bila you duduk di Ascot, rumah tak banyak, transaction tak banyak, jadi you kena lebarkan sikit 10 km. Kalau sekiranya transaction banyak cukup 5 km saja untuk you concentrate. Kenapa you tak buat uh, apa tu farming area you? You tak ada farming area, Maksudnya di mana-mana you buat. Apa yang berlaku ialah bila you buat di banyak tempat, you akan uh, lebih lebih kos. Lebih kos untuk you untuk bergerak, lebih kos untuk you untuk advertise. Saya ada bincangkan benda ni dekat dalam video saya sebelum ni. Jadi you tengok uh, kenapa farming area tu lebih menjimatkan dan kenapa farming area tu akan menyebabkan you lebih mudah di masa hadapan. Sekiranya you ada farming area, you akan kerja kurang. 3 4 tahun 5 tahun akan datang. Sekiranya you tak ada farming area, kerja you sentiasa penat sampai you sampai bila-bila. Okey? jadi tengok video yang saya apa tu ni klik dekat atas ataupun dekat video saya selanjutnya untuk you tahu kenapa perlu ada farming area tu. Yang ketujuh ialah kita sentiasa memenuhi ataupun apa tu memenuhi satu jam sehari dengan belajar ilmu-ilmu hartanah. Jadi ada banyak benda yang kita kena belajar termasuklah apa tu perkara yang berkaitan dengan hartanah ataupun perkara yang berkaitan kan skill untuk kita nak close deal. Jadi ada enam skill utama yang kita perlu ingat jadi tengok video enam skill saya and then you kena penuhi masa you sebut paling tidak pun satu jam penuhi satu jam penuh belajar berkenaan dengan skill-skill ni. Jadi kalau sekiranya kita tidak mahir ataupun kita punya skill kita tidak tajam jadi kita punya offering ataupun perkhidmatan kita kepada klien kita pun akan tidak bagus sebab kita di dalam industri perkhidmatan perkhidmatan is all about knowledge kalau kita tidak mempunyai knowledge yang banyak jadi kita tidak dapat membantu klien kita dengan lebih uh, bagus okey the uh, the word here ialah kita kena mempunyai pengalaman yang ataupun pengetahuan yang lebih banyak daripada klien kita ada ketikanya nanti you akan dapati yang sebenarnya klien kita lebih tahu daripada kita kan jadi hmm, cuba elakkanlah sebab bila berlaku macam tu nanti dia jadi awkward kan you memberi nasihat yang salah whereas sebenarnya dia adalah uh, pelabur yang uh, orang kata dah lama dah dan dia membetulkan kita jadi kat situ daripada situ reputasi kita sebagai seorang pundir tanah pun akan berkurangan okey jangan lupa setiap hari Uh, luangkan satu jam untuk belajar sama ada selalunya saya nasihatkan semasa kita commute dekat dalam kereta ataupun dalam train ada waktu tu ataupun dalam bas waktu tu kita luangkan dengan sama ada tengok YouTube punya video ataupun dengar radio, uh, bukan radio, uh, dengar uh, audio uh, berkenaan dengan apa tu macam mana nak meningkatkan skill kita sebagai seorang punding hartanah lah Okey, yang ke-8 ialah kita mempunyai kena memetikatkan jaringan. Tadi saya cerita pasal SOI kan, tapi uh, SOI tu adalah nombor beberapa orang kenalan, tapi di mana datang kenalan tu? Jadi kita kena tingkatkan jaringan kita. Jadi uh, ada yang orang uh, seorang coach sales ada beritahu, dia kata kita paling kena paling tidak pun kita kena ada tujuh channel list uh, leads, leads channel. Jadi leads channel kita termasuklah daripada social network satu di website kita dua tiga kenalan kenalan kita okey itu tiga empat daripada persatuan persatuan-persatuan yang kita join lima daripada uh, sukan okey uh, kita punya golf ke kita punya futsal ke badminton ke lima enam uh, kita punya apa tu PIBG ataupun parent teacher association okey tujuh ialah kita punya religious punya bodies menjadi kawan surau kawan ceramah okay? jadi ada paling tidak pun kena ada tujuh jadi this all the tujuh uh, apa rangkaian akan memberi kita leads okay? it's all about leads berapa banyak leads yang kita dapat jadi macam saya kata tadi uh, aku saya dah cakap kenalan kita SOI kita isoi uh, kita akan memberi kita 10% leads setiap tahun at least 10% kenalan kita akan bagi kita satu leads setiap tahun. Jadi ini adalah apa yang telah apa tu pengalaman yang telah dialami di US dan saya pengalaman saya pun the same juga. Okey, mungkin 10%, 10 tu dia punya very sikit dekat Malaysia ni lebih. Kadang-kadang 15%. Jadi saya dapati banyak daripada kenalan saya memberi saya leads every year. Jadi saya tak perlu lagi nak cari orang kata buat call calling lebih bila you dah lama buat nanti you tak perlu lagi membuat call calling yang banyak sebab kenalan-kenalan you atau SOI you akan memberi leads yang berkualiti itu lebih kualiti sebab mereka kenal you orang yang you lead uh, you, orang yang dia refer tu pun ialah orang yang mereka kenal jadi kita akan lebih profesional. maksudnya dalam arti kata lain bila kita jumpa mereka tu kita kena jaga kita punya kenalan kita punya reputasi kan jadi kat situ dia punya orang kata uh, kaedah approach kita tu akan lebih profesional selalunya yang kesembilan ialah kita tadi kita perlu saya cakap berkaitan mentor sekarang ni kita perlu mempunyai empat account accountability partner ok empat accountability partner jadi daripada empat accountability partner tu kita namakan satu-satu satu ialah kita uh, kita punya pasangan okey kita punya pasangan tu termasuklah isteri ataupun uh, girlfriend tunang kita ke ataupun orang yang kita rapat lah contohnya kalau kita tak ada mempunyai pasangan dan mak kita ayah kita jadi itu saya nak namakan dulu dan kita saya kata nak, kita akan cerita apa yang kita perlu buat satu mak, mak atau bapa atau girlfriend atau isteri kita satu dua ialah uh, Dua ialah kita punya team leader. Okey, team leader. Ah uh, ini adalah apa tu uh, orang yang kita report directly. Yang ketiga ialah orang uh, coach ataupun mentor yang dekat dalam the same industry. Okey, yang dah melalui lebih 5 tahun. Yang keempat ialah orang yang berjaya tapi dekat luar industri ni. Jadi uh, you tengok dekat kawasan uh, perumahan you siapa yang maju kat situ ataupun kalau you kenal orang yang sangat berjaya tapi bukan dalam industri ni dan you hubungi mereka dan you cakap dengan dia tanya sekiranya mereka boleh jadi mentor you. Jadi itu apa yang kita perlu buatlah. Kita perlu ada 4 uh, accountability dan salah seorang daripada empat accountability partner tu menjadi coaching kita, coach kita. Okey? Dalam hartanah ni. Yang ke sepuluh ialah kita perlu hubungi uh, fosil by owner sebanyak mungkin Fosil by owner yang paling senang kita dapat dekat mudah lah hubungi mereka Sebab fosil by owner ni paling susah sekali kita nak hubungi tau Kualitinya kurang, mereka ni sombong sebab uh, saham mereka laju, uh, laku kan Ramai orang mencari mereka Jadi just is a part of training Bukan harapan untuk closing sangat Tapi lebih kepada training macam mana nak handle um, objection Okay. Ha, jadi you just call tiap hari, call and then sebab mereka ni kebanyakannya, mereka adalah pelabur, mereka ada lebih daripada satu rumah jadi tujuan dia ialah nak masukkan mereka sebagai kita punya SOI jadi hubungi mereka dengan cara baik, kalau mereka marah, okay, it's fair, kata dengan dia, it's okay tuan uh, it's not necessarily yang kita akan buat bisnes sekarang, maybe akan datang tuan memerlukan khidmat saya, uh, minta mereka save nombor kita, itu yang paling penting dan kita save nombor mereka dan hubungi mereka Orang kata ini tengok pada komunikasi video saya, video komunikasi SOI dan apa tu bagi supaya within the certain period nanti mereka akan dapati yang kita punya uh, hikmat ni ada value to them. jadi kat situ yang kita perlukan. Yang ke-12 pula, yang tadi kita cerita berkenaan dengan belajar, sekarang ni kita kena develop kita punya skill skill. Tadi kita belajar Belajar berkenaan hatana Belajar macam mana nak improve kita punya soft skill Belajar macam mana kita nak apa tu Mempeningkatkan kita punya keupayaan untuk menjual Dan sekarang ni kita kena develop pula Develop the skill dengan satu cara je ya, Kita buat role play, practice practice paling paling bagus sekali lah setiap hari minimal kita kena buat 15 hari 15 minit uh, role play and then role play tu maksudnya seorang jadi agent seorang jadi owner ataupun seorang jadi buyer dan lepas tu you switch okey daripada situ kita akan membuat kesilapan lebih baik kita buat kesilapan dengan kawan kita kita punya rakan agensi daripada kita buat kesilapan di depan owner okey yang menyebabkan reputasi kita tak bagus jadi at least kena buat role play setiap hari uh, develop skill-skill yang terlibat yang 6 6 6 skill yang saya sebut tu and then lepas tu Daripada situ kita akan meningkatkan keupayaan kita untuk memberi perkhidmatan yang lebih baik. Yang ke-13 ialah kita harus mempunyai uh, ya, carta komunikasi yang bagus. Ini di tengok balik kepada video saya uh, yang rule of thumb dia ialah uh, hubungi semua orang paling tidak pun uh, menggunakan WhatsApp sebulan sekali dan call semua orang paling tidak pun sekali dalam 6 bulan. Jadi Uh, sekiranya ada permintaan dan dia punya call dia lebih frequent depend uh, refer balik pada video saya dan uh, apa tu uh, basically apa kita kena buat ialah sentiasa following up dengan kita punya rakan niaga ataupun bukan rakan niaga kita punya SOI and sentiasa bila kita buat following up kita memberitahu mereka bahawa kita masih lagi dekat industri ini dan kita juga adalah seorang yang berkebolehan. Kalau kita senyap orang akan anggap kita ni memang uh, tidak kompeten. Jadi lebih banyak kita beritahu, lebih banyak kita uh, reach mereka, lebih tinggi kita punya saham kompetensi tu. Yang ke-14 ialah apabila kita datang mesyuarat ataupun meeting di pejabat ataupun di agensi kita gunakan masa itu sepenuhnya okay, untuk bertukar-tukar informasi dengan rakan niaga yang lain uh, jadi ini saya ingat pada di saya juga kadang-kadang saya ni lebih kepada uh, senyap kan uh, jadi lebih you gunakan masa yang sepenuhnya waktu ketika itu ialah berkomunikasi dengan rakan-rakan niaga kita buat uh, pertukar agensi mana yang uh, lab kita punya uh, apa tu farming area kita boleh buat bekerja sebagai partner ataupun lapping work dan sebagainya jadi gunakan waktu untuk hari Rabu setiap kali datang ke office tu gunakan waktu tu dengan baik supaya kita orang kata aware dengan keadaan sekeliling di agensi kita dan yang terakhir ialah apabila kita start buat atanah ni kita kena pastikan kita dekat digitally kita ni ada di mana-mana. okay? kita ada di social network, kita ada di video, kita ada website dan uh, even social network kita all the Insta, LinkedIn dan sebagainya, kita sentiasa update. Jadi jangan senyap and lakukan supaya kita punya present ni ada di mana-mana. Jadi orang akan tengok juga sebab bila kita kenalkan diri kita sebagai pemilik tanah, very easy untuk dia nak Google kita punya nama ada tak dekat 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 apa tu dekat web tu. Jadi kalau sekiranya lebih banyak kita kata kita buat perundingan tanah tapi lebih banyak yang ada dekat dalam tu ialah berkaitan dengan bukan berkaitan dengan tanah jadi dekat manakah apa tu reputasi kita tu jadi kita nak jaga branding kita kalau contohnya kalau orang letak Coca-Cola branding dia memang tak lari yang utama dia ialah produk dia tu lah ada side-side produk tapi selalu ni tak jauh daripada uh, yang utama jadi sama juga kalau kita buat hartanah jangan ada juga banyak information berkenaan dengan jual baju example kalau insurans tu kira masih lagi orang kata Hmm, orang kata berkait lah Tapi kalau jual baju pun jual tudung Jadi benda-benda macam ni nanti akan menyebabkan Orang kurang yakin Maksudnya pelanggan kita, penjual especially Kurang yakin dengan kita Adakah orang ni betul-betul boleh menjual rumah aku ni ha, Kalau dia pun ada buat benda lain kan ha, Jadi kat sini Kita kena orang kata, ha, Kena make sure that presence kita tu Memang branding kita tu memang kekal lah Baiklah saya dah huraikan 15 perkara seorang perempuan tanah baru kena lakukan mana satu saya serahkan kepada you mana satu yang you rasa beneficial to you jadi saya mengharapkan mana yang baca ni at least letak komen kat bawah okay. simple komen supaya hargai saya hargai you punya viewing dan saya harap you letak komen supaya saya kalau ada soalan ataupun ada benda-benda lain yang you nak tahu saya boleh um, Tengok kalau saya perlu perlukan jawapan yang panjang saya akan buat video macam ni dan uh, sama-sama kita mem, apa tu ke memberi manfaat kepada rakan-rakan yang lain dan kalau sekiranya you ada uh, information yang you rasa saya uh, cakap uh, tidak tepat dan you boleh komen juga dan kita akan buat pembetulan. Terima kasih kerana sudi dengar dan jangan lupa untuk uh, hubungi ataupun in connection dengan saya tekan bukan butang subscribe dan notification saya tunggu sekarang kalau boleh tolong tekan jumpa lagi bye terima kasih kerana sudi mendengar channel ini sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan -tip hartanah serta kejayaan hartanah jangan lupa untuk tekan butang subscribe tekan butang notification, thumbs up serta komen kita jumpa lain kali